Hai semua, pada sesi ini saya ingin berkongsi bagaimana untuk kita sebenarnya membina pendapatan yang stabil dan kukuh dalam rangkaian kita dalam Cafe Plan 111. Seperti yang kita tahu, dia ada 3 1 ya. Satu yang pertama, dia cakap tentang kita kena minum minimal 1 kotak 1 bulan. Okay. Satu yang kedua adalah kita kena menajak 1 orang 1 bulan. Dan bila proses pertama dan kedua ini kita duplikasikan untuk 12 bulan, maka satu yang ketiga selepas 12 bulan kita akan mampu menjana 12,280. Now, saya ingin kongsi bagaimana kita bukan hanya sekadar mencapai, ya, sebabnya apa yang selalu berlaku kan, bila kita cakap tentang mencapai pendapatan 12,280, ramai orang seperti bergesa-gesa, macam panic buying lah kan. Semua orang akan panik mengejar 12,280 itu. Of course, itu adalah motivasi dan sasaran kita. Tetapi lagi penting adalah bukan hanya sampai ke level itu sekali atau 2 kali, tetapi kita mahu untuk kekal bertahan dalam apa level yang kita capai, dan kalau sebaik-baiknya untuk terus meningkat. So sebab bisnes ni sebenarnya kita kena tengok dia jangka masa panjang ya. Seperti yang sebelum ini saya ada kongsikan ya, leader-leader seperti ini ya, leader-leader diamond seperti ini, dan juga diamond ini ya. Semua ini semua mereka sebenarnya melakukan bisnes ini bukan setahun 2 tahun, malah lebih daripada 3 tahun, lebih daripada 5 tahun, malah lebih daripada 10 tahun, 20 tahun. Dan kami juga pernah berkesempatan untuk menemui leader yang telah berada dalam bisnes Shuanghor selama 30 tahun. Nah, 30 tahun lebih. Kan kita tahu Shuanghor ni sudah berusia 33 tahun. Jadi artinya memang ada leader yang telah bertahan begitu lama. Okay. Nah, soalan dia, bagaimanakah kita mau mengekal kukuh dan berjaya, bertahan begitu lama ya? Sebab impian kita bila kita buat bisnes Shuanghor ni, kita akan jadikan bisnes Shuanghor ni kita punya career lah kan. Kan kita ni suri rumah, walaupun sama ada kita graduan atau tidak, berpendidikan tinggi atau tidak, tapi kita kena lihat bisnes Shuanghor ni dari sudut long term. Okay? Jadi bagaimana untuk kita kekal kukuh, malah terus berkembang maju ya, berkembang maju ke level yang kita mahu capai, tapi bukan hanya sekadar mencapai. Contohnya, bukan hanya sekadar mencapai level vice manager, tetapi boleh kekal kan prestasi vice manager itu, iaitu 13,000 PV. Daripada kita mencapai 13,000 PV itu, kita mampu untuk berkembang, naik sebagai senior, naik sebagai special, naik sebagai diamond, dan bukan hanya berhenti juga di level diamond, malah terus berkembang ke double diamond, triple diamond, dan yang terakhir adalah gold diamond. Okay? Dan bukan hanya sekadar mencapai, tetapi kekal kukuh ya. Artinya kita bukan hanya mau touch and go, kita mau kekal di sana. Kita pernah terima perkongsiannya daripada seorang gold diamond. Okay, untuk makluman anda ya, kita memang sudah ada beberapa senior leaders yang telah mencapai level sebagai gold diamond. Okay, dan mereka berpendapatan bukan sahaja puluh ribu ya. Gold diamond ni, kepada senior gold diamond kita yang kita tahu, ada yang telah mencapai pendapatan bulanan 100,000 lebih 1 bulan setiap bulan. Malah ada yang mencapai lebih 200,000 bonus sebulan, setiap bulan, malah terus meningkat ya. Jadi bagaimana ini bukan hanya soal wang ya, walaupun sasaran pendapatan ni 12,000 tu 100,000 lah, 10,000 lah, ini adalah sebenarnya kita punya impian lah kan, kita punya impian. Okay, kita punya impian, bagi kita motivasi, sasaran. Okay, then we know kita perlu bekerja berapa tekun, berapa gigih kan, sebab kita going after that.
Tetapi kita kena tahu di belakang semua ini, okey, kejayaan pendapatan puluh ribu, belas ribu, puluh ribu, ratus ribu ni, dia mesti ada kunci di belakang dia. Dan saya akan terangkan, saya akan kongsi dari sudut pendapat saya, okey, sudut pandangan saya, bagaimana saya tafsirkan Cafe Plan 111 ini, ya, untuk bukan hanya Anda mencapai sebagai Vice Manager, Senior Vice Manager, Special Vice Manager, maupun Diamond, tetapi lebih daripada itu. Dan bukan hanya sebagai touch and go, bukan hanya sekadar mencapai level yang kita impikan, yang kita sasarkan, tetapi kekal kukuh. Sebab kalau kita hanya touch and go, artinya contohnya bulan ni kita capai level 13,000 PV itu, kemudian bulan depan kita tak boleh capai pun. So what happen? Contohnya kita sudah lengkap kelayakan mencapai sebagai Special Vice Manager, tetapi pada bulan-bulan akan datang kita tidak mampu pun bertahan ke level itu, ya. Bukan saja ianya menjejaskan pendapatan kita, tetapi ada yang lebih besar akan terjejas, iaitu credibility kita menjalankan bisnes ini. Ini sesuatu yang bagi saya, yang sesuatu yang sangat perlu kita titik beratkan adalah credibility kita menjalankan bisnes ini. Sebab kita tidak mahu kelihatan seperti bisnes skim cepat kaya. Okey, bisnes siapa ada duit main beli stok-stok, main lelong-lelong lah, main jual-jual lah, kemudian dapat bonus tu, dapat level tu, lepas tu that's it. Kemudian apa lagi kita mau buat next? Cari lagi MLM lain, buat lagi balik, bermula. Cukup-cukuplah tu. Penat sudah, ya. Macam kami sendiri sudah sangat letih buat pelbagai MLM, dan yang kami jumpa, yang kami tahu, Shuanghor adalah pilihan yang terbaik. Jadi apa yang saya mau kongsikan di sini adalah bagaimana kita harus hargai kedudukan kita dalam Shuanghor, dan bagaimana untuk kita kekal bersama Shuanghor, bukan hanya mencapai apa yang kita impikan sebagai Vice Manager, Senior, Special, Diamond dan seterusnya, tetapi menjadi kebanggaan. Okey, kebanggaan bukan pada orang lain, ya. That one is secondary. Yang paling penting adalah bangga pada diri sendiri bahwa kita mencapai prestasi yang sepatutnya, dan bukan hanya mencapai, tetapi boleh kekal dalam kedudukan itu. Sebab dalam kita mengekalkan kedudukan kita, itu menunjukkan credibility kita membina bisnes ini. Are we genuine? Okay? Are we genuine leaders? Ataupun kita hanya mengejar kepentingan diri sendiri. So itu yang kita kena fikir, ya. Sebab benda ni sangat serius. Bayangkan jika Anda berpendapatan 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 satu bulan ini, dan Anda seorang leader yang tidak berkredibiliti. Contohnya Anda berpendapatan 10,000 sebab bulan ini you pujuk semua leader Anda main bom kah, main beli stok kah, apakah, tapi bulan hadapan bagaimana? So kita tidak mahu begini. Kita mahu Anda kekal kukuh dan stabil, bukan hanya pada bulan ini, bukan hanya bulan depan, tetapi pada tahun-tahun yang akan datang. Sebab apa yang kita bina dalam Shuanghor bukan hanya pendapatan bulanan, walaupun itu sasaran permulaan kita, tetapi apa yang kita bina dalam Shuanghor adalah pendapatan yang kita boleh wariskan kepada generasi akan datang. Kita boleh wariskan kepada anak kita. Okay? Jadi seperti jika Anda seorang graduan, Anda seorang master degree ataupun seorang PhD, kelayakan Anda hanya bermula dan berakhir pada diri Anda. Tidak akan mampu, ya, segala ilmu, kemahiran, kepandaian itu tidak akan boleh diwariskan kepada anak Anda. Tapi dalam Shuanghor ini, level Anda, pendapatan Anda mampu wariskan kepada anak Anda. Jadi apa yang Anda mau tunjukkan? Adakah sekadar hit and run, touch and go? Tak mahu, kan? Kita mahu dilihat sebagai seorang leader yang berkredibiliti, bukan hanya mencapai level itu, tetapi mampu melahirkan lebih ramai leader yang akan jadi seperti kita, malah lebih baik daripada kita. Jadi credibility itu, inilah yang saya akan rungkaikan makna sebenar bagi saya, bagi kami, untuk Cafe Plan 111. Okay, so untuk video seterusnya saya akan rungkaikan Cafe Plan yang pertama ini.
satu yang pertama ini, apakah makna sebenarnya? Sebab semua ini akan menjurus kepada yang saya terangkan tadi, credibility kita membina rangkaian kita, credibility kita membina pendapatan kita, dan lagi penting, credibility kita mengekalkan kuku dan terus berkembang. Dan dalam apa situasi pun mampu bertahan. Okay? Sebab kita telah memenuhi 3 satu-satu itu, dan saya akan ungkaikan di video akan datang. Cafe Plan 111. Untuk sesi ini saya akan mendalami dan merungkai makna Cafe Plan yang pertama. Cafe Plan yang pertama mengatakan bahawa minima kita perlu minum 1 kotak 1 bulan. Betul ke tidak? Senang kan? Sebenarnya ini adalah minima. Minima kita perlu minum 1 kotak 1 bulan. Tapi bagi interpretasi lain, bagi kita mendalami makna sebenar satu yang pertama ini, kenapa kita perlu minum 1 kotak 1 bulan? Kerana bila kita minum 1 kotak 1 bulan, minima ya, bermakna kita akan menghasilkan testimoni sendiri. Bila mengamalkan CEO Cafe, kita tahu rasanya, kita tahu kesannya, ini sangat penting ya. Dan kita tahu berkongsi bila orang memberi tindak balas, wah pahitnya, wah sedapnya, wah kenapa saya pening, wah kenapa ini hilang, kenapa itu berlaku, kenapa ini berlaku. Sebab itu, satu yang pertama banyak menitik beratkan adalah tentang kita, tentang you. Okay, so satu pertama, it's all about you, about us, mengenai dengan diri sendiri. Nah, saya ingin rungkai ya tentang satu yang pertama ini dari sudut yang lebih mendalam. Sebab ini akan membina credibility bisnes anda dalam menjalankan Cafe Plan 111. Okey, satu yang pertama bagi saya lebih menitik beratkan tentang diri kita, keikhlasan kita, niat kita, ya, apa yang sebenar-benarnya. Kenapa kita berjuang begini penat, begini gigih, begini tekun? Kerana apa? It's all because apa yang kita harapkan, apa yang kita sasarkan, apa yang kita impikan. So, satu pertama ini lebih menekankan tentang kita, tentang diri kita sendiri ya. Jadi, bagi saya untuk menjayakan satu pertama ini, bagaimana kita harus menjadi tauladan yang terbaik. We have to be the best role model. Daripada rasa produk, daripada menjalankan bisnes, daripada semua itu ya. Jadi Cafe Plan 111, yang pertama ini, it's all about you, me. Okay, so apa yang saya boleh terangkan di sini adalah kenapa ini sangat penting ya. Sebabnya satu pertama ini sangat penting. Dalam kita mengejar impian kita, dalam kita mencapai sasaran kita, semua ini akan memberi impact yang sangat kuat, yang sangat dalam bagi satu yang kedua. Sebab itu pay attention untuk satu yang pertama. Nah, begini ya, bagi rungkaian saya, makna sebenar Cafe Plan 11 untuk satu yang pertama adalah diri kita. Testimoni kita menggunakan produk ini. Okey? Hasil daripada mengamalkan produk ini, apa rasanya, kesannya. Okey? Jadi kita bercakap dengan orang adalah dengan jujur, dengan ikhlas. Okey? Niat kita tu kena betul daripada awal kita bermula. Ramai orang cakap, saya tidak mau buat bisnes CEO Cafe, saya hanya mau minum. Tapi tahukah anda, bisnes Cafe Plan ni sebenarnya memang pun suruh kita minum. Kan? Jadi Hermes selalu cakap, sebab kamu tak mau buat bisnes ni, kamu mau minum, inilah bisnes dia. Memang pun tak payah buat bisnes dia, adalah untuk kita minum. Jadi semuanya bermula dengan diri kita. Okey, untuk diri kita ini, pertama yang saya cakap tadi, niat kita, impian kita. Okey, jadi sangat penting kita bermula dengan niat kita. Apa niat kita?
Dan kita kena ingat dengan niat ini sangat penting ya. Niat ini kita mulakan dengan memahami bahawa misi Cafe Plan 111 adalah membantu ramai orang. Membantu ramai orang untuk apa? Pertama, untuk sehat. Kedua, untuk berjimat. Ketiga, untuk mereka juga boleh merasa menikmati pendapatan hasil daripada satu yang pertama, satu yang kedua. Okay, so satu yang pertama kita cakap tentang niat. So niat ini sebenarnya adalah refleksi, adalah gambaran yang bakal kita terima nanti. Jadi sangat penting kita bermula dengan niat yang betul, tindakan yang betul. Okay, so bila kita cakap tentang satu ni, pertama, bila kita bermula, kita minum sendiri, kita rasa, kita nikmatinya, kemudian letaklah impian anda. Apa impian anda? Mahu mencapai 12.280. Okey, 12.280, kita tahu bahawa sasaran itu sebenarnya telah pun diletak dalam Cafe Plan 111 adalah selepas 12 bulan. Tapi dalam jangka masa, dalam proses mencapai 12.280 itu, ini yang kita kena bagi perhatian. Okey, so apakah itu sebelum kita mencapai 12.200? Okey, pertama letakkan kita punya goal. Goal kita pada bulan pertama, bulan kedua, ketiga sehingga 12 bulan itu. So apa kita punya sasaran? Apa kita punya tindakan? Alright. So dalam kita melengkapi ya, mencapai sasaran kita, tindakan kita, melaksanakan tindakan kita, sangat penting kita tahu bahawa semua ini akan jadi sempurna dengan apa? Attitude yang betul. Sebab itu kita cakap, Didi Steven pun pernah berkongsi ya, dalam perkongsian beliau bahawa secawan kopi itu, CEO kopi itu hanya kopi. Ya. Bila kita bagi kepada orang, dia akan rasa it's coffee, good coffee. Apa yang membezakan hasil satu orang kepada satu orang? Yang membezakan adalah attitude, sikap kita. Ya, so sikap kita ini nampak daripada mana? Dalam kita melaksanakan Cafe Plan langkah yang pertama itu, dari mana kita lihat attitude ini? Kita lihat daripada cara kita melayan orang-orang yang kita jumpa, dari cara kita berkongsi pengalaman kita, daripada cara kita membuat bimbingan kepada ahli-ahli kita, dengan cara kita membuat susulan follow up kepada ahli-ahli kita, dan cara kita berkongsi ilmu kita kepada ahli-ahli kita. So attitude ini merangkumi semua. Selalu berlaku adalah kita selalu komplain ya. Saya sudah kontak si A tu. Saya tahu dia boleh buat. Dia tu networker, dia tu fighter. Tapi kenapa dia tak menjadi ya? Sebab dia tidak memiliki attitude yang perlu untuk menjayakan 12.280. Sebenarnya plan bisnes ini sangat mudah. Tetapi kenapa ramai orang masih gagal untuk mencapainya? Kerana mereka tidak mendalaminya. Mendalaminya dari segi attitude yang betul. Ya, sebab sangat mudah kan? Dia hanya suruh kita minum, dia hanya suruh kita kongsi, 1 tahun kemudian dapat 12.000. Siapa yang tak boleh buat tu? Boleh. Tapi soalan dia, kenapa satu orang boleh buat, satu orang tak boleh buat? Kerana dia tidak mendalami. Dari segi integriti menjalankan bisnes ini, banyak berhubung kait dengan attitude. You see, kita lupa bahawa kita adalah cermin bagi rangkaian kita. Kita lupa tu ya. Kita selalu menyalahkan seorang, oh upline saya tak tolong lah, downline saya ni malas lah, saya sudah buat. Sebenarnya, kita tidak boleh ubah apa yang berlaku di luar. Ya, kita tidak boleh ubah seseorang, kita hanya boleh mampu berbuat yang terbaik. Okey, berbuat yang terbaik, berkongsi dan sebagainya. Tapi yang kita boleh ubah adalah diri kita. Mungkinkah downline kita ni degil sebab kita pun degil? Mungkinkah downline kita ni tidak berjaya
tidak mendapat ilmu yang betul sebab kita sendiri pun kurang ilmu. Kita selalu cakap, saya sudah selalu cakap dengan dia tuh, buatlah, call lah kawan dia, call lah, follow up lah, jumpalah. Tapi adakah kita bertanya, kita ada luangkan masa kah ajar dia? Kita ada luangkan masa kah memberi dia inspirasi, motivasi, memberi dia bimbingan, coaching, ya, berkongsi ilmu tentang produk, tentang plan pemasaran, tentang testimoni. Adakah? Kebanyakan kita hanya tahu buat, kena buat, mesti buat. Kenapa dia boleh? Kenapa kau tak boleh? Kita hanya pinpointing, tetapi kita tidak membimbing dengan betul. Okay? Sebab itu we are the mirror of our people. We are the mirror. Sebab itu saya selalu jumpa ya, kita ada jumpa beberapa orang, dia tanya, kita tanyalah, kenapa you punya team member ni dia tidak bergerak. Dia tidak bergerak. Saya sudah ada cakap tu. Saya sudah cakap dia. Dia tu ada masa tu. Dia kan suri rumah. Dia kan anak pun sudah besar-besar. Saya sudah suruh dia buat. Kenapa dia tak buat? Tak tahu dia. Dia pun tak mau buat. Selalu macam tu kan. Ini senario selalu berlaku ya. Tapi selalu kami tanya, kenapa dia tak buat ya? Kau ada ajar dia kah? Kau ada duduk dengan dia, tunjukkan dia tu plan, kongsi dengan dia tentang kebaikan ni produk, barulah dia boleh berkongsi. Masalah dia, kita selalu suruh orang tu, buatlah ini, buatlah itu, kejarlah ini, kejar si anu. Tapi kita tidak meluangkan masa untuk membimbing mereka. Saya sangat percaya, kami percaya ya, kalau kita mahu downline kita tu seperti kita kena pastikan apa yang kita tahu, apa yang kita buat, kita kena sampaikan. Duplikasi, itulah makna sebenar duplikasi kan. So kita kena sentiasa rujuk diri kita. Now, focus on long term. Okay, credibility, kejayaan kita kekal boleh maintain PV itu sebab downline kita tengok kita. Dia tengok kita sekejap naik, sekejap turun, bonus sekejap besar, sekejap kecil. Jadi dia pun akan cakap, I think this business tak stabil, tak kuat, tak bagus. Okay, tak senang. Okay, so dia akan fikir macam ni sebab dia tengok kita. Okay, sebab itu sangat penting kita kena perbaiki diri kita. Okay, untuk kita mendapat satu yang kedua, yang terbaik. Kalau boleh lebih baik daripada kita, bermula dengan kita. So, fix us. Fix me, then I can fix others. Okay, so untuk kita memperbaiki orang lain, kena bermula dengan kita memperbaiki diri kita. Okay? Dengan kesungguhan kita, dengan bimbingan kita, dengan perkongsian kita, okay? Curahan ilmu, dorongan, motivasi, semua itu, dan doa. Okay? Kita berharap apa yang kita kongsi itu dengan niat yang betul akan jatuh seterusnya. Of course, kita akan cakap, saya ni orang macam ni, orang baik-baik. Tapi kadang-kala jumpa juga orang yang tak baik. Yalah, orang rambut sama hitam, rambut hati lain-lain kan. Tapi bagi saya, kadang-kala dengan kita berbuat kebaikan, kadang-kala bukan pada orang yang pertama kita jumpa itu. Ya, kadang-kala kita terlalu fokus kepada level pertama kita, padahal level pertama itu hanyalah saluran untuk kita kenali orang di level 2, level 3, level 4. Kadang-kala level di sana itulah sebenarnya adalah kita punya hidden treasure. Sebenarnya dialah leader yang betul-betul mahu menjayakan bisnes ini. So jangan kecewa bila kita telah buat terbaik tapi ianya gagal. Don't worry, okay? Sebab the more you give, the more you get. Okay, kalau bukan pada orang itu, kita akan terimanya daripada orang lain, daripada orang yang kita tidak akan sangka pun. Ya, sebab ini kita banyak nampak ya dalam organisasi kita. So, focus on long term. Kekalkan prestasi anda. Set your own standard. Masalahnya, downline kan melihat kita. Kita tidak set standard yang betul, contoh yang betul. Jadi macam mana kita mau menyalahkan downline kita? Kalau kelemahan downline kita itu, saya sudah promote dia begini, saya sudah cakap begini tapi dia tidak buat, artinya kita tidak boleh ubah dia kan.
Artinya kita perlu tingkatkan. Mungkin cara kita follow up tak betul, cara kita bercakap dengan dia pun tidak betul. So sebab itu everything, sebelum kita tunjuk dia, kita kena tunjuk diri sendiri. So always cermin diri kita, always perbaiki diri kita. Because the first one, it's all about you. It's all about us. Jadi selagi kita kurang sempurna, kurang baik dalam menjalankan bisnes ini, kita kurang beretika, kita memberi diskaun, kita potong sini, potong sana. Jadi apa yang kita boleh harapkan daripada downline kita? Kita sendiri tidak menjadi contoh yang terbaik. So, untuk mendapatkan yang terbaik, bermula dengan diri kita. Saya ingin juga kongsi bahawa jika kita tidak berjuang untuk mencapai impian kita, tidak ada orang lain yang akan buatnya untuk kita. So fight for your own dreams. Otherwise, nobody will fight for you. Okay? And lagi penting, you are responsible for your own result. Not your upline, not your downline. All start with you. So selagi anda perlu terus meningkatkan diri anda, diri kita ya, kita kena sentiasa meningkatkan. Bukanlah saya cakap begini sebab saya ni sudah sempurna, saya ni pun masih banyak yang perlu diperbaiki ya. Semua kita tidak sempurna, tapi sekurang-kurangnya kita perlu seseorang untuk menegur kita, untuk memberi kita peringatan, dan untuk kita memberi renungan pada diri kita bagaimana kita boleh jadi lebih baik. Kalau kita rasa dia tu tak cukup baik, dia pandai cakap saja, then be the better one lah kan. Sebab akhirnya apa yang kita cakap tu tidak penting. Orang akan menilai kita daripada mana? Hasil kita. So ramai orang cakap, oh dia tu fighter ini, fighter itu dalam MLM ini, MLM itu. Kenapa cafe plan begitu mudah tidak boleh dijayakan? Mesti ada sesuatu yang kurang kan? So the ingredient is the one, number pertama itu kurang berjaya diberi penumpuan. Kita terlalu menitik beratkan yang ketiga, 12.280. Padahal satu pertama itu sangat penting. So, pastikan satu yang pertama itu anda telah laksanakan sebaik-baiknya. Do it for you, do it for your children, do it for your family, do it for your parents, do it for your future. Kalau anda tidak buat, siapa lagi yang akan buat? Okay? Bermula dengan diri anda. Anda kena jadi lebih baik untuk melahirkan lebih ramai orang yang bukan seperti anda, lebih baik daripada anda. Sebab itu yang kami impikan, itu yang kami harapkan. Kami yakin ramai orang akan lahir jauh lebih baik daripada kami. Okay? Jauh lebih baik daripada kami, sebab melalui perkongsian kami, mereka akan jadi lebih bijak untuk menilai dan untuk melaksanakannya. So everybody can become much better than the person yang berkongsi. Sebab kita berkongsi melalui pengalaman kita, tapi anda belajar daripada pengalaman, kesilapan, kelemahan kami. Jadi anda sebenarnya akan mampu melahirkan yang jauh lebih baik daripada kami. Sebab itu jangan nilai diri kami, sentiasalah merujuk pada diri sendiri. Sebab hasil kita, tanggungjawab kita. Kalau bukan kita, siapa lagi? So, masa depan kita di tangan kita. Untuk menjayakannya, yakin, buat, dan terus buat, dan lahirkan lebih ramai lagi untuk berjaya bersama-sama. Kuncinya bukan diri kita seorang, tapi semuanya bermula dan berakhir dengan kita. Sebab kita yang membuka mulut, kita yang berkongsi, kita yang memperkenalkan. Jadi bisnes ini dinilai secara tidak langsung dari kita. Jadi kita harus buktikan bahawa level yang kita capai itu kita dapat fight, maintain your standard. If your standard as a vice manager adalah 13,000, maintain your standard supaya anda sendiri akan bangga terhadap diri anda, pencapaian anda, dan tim anda pastinya akan sangat bangga kepada leadernya. Ya, sebab downline kita, tim kita adalah refleksi leadernya.
Sebab itu kita perlu ingat ini ya. Everything start with you. Everything start with us. Itu yang kita kena perlu ingat dan perlu amalkan selalu. Always check yourself. Check yourself. Alright. So, buat yang terbaik untuk menambah baik diri anda. Mungkinkah anda perlu tingkatkan keyakinan anda, tindakan anda, susulan anda, sikap anda, attitude anda, ilmu anda, keyakinan anda. Jadi semua ini do it. Because your future bergantung dengan diri anda. Masa depan di tangan anda sendiri. 12.000 itu sebenarnya anda tidak perlu kejar. Anda hanya perlu perbaiki satu yang pertama. Okay? So ikuti sesi seterusnya untuk saya rungkai makna satu yang kedua. Sebab satu yang ketiga, no problem. It's confirmed. Pasti jadi, pasti dicapai. Tapi satu pertama ini anda telah faham. Yang penting sekarang anda kena ikuti video seterusnya untuk ketahui makna satu yang kedua itu. Jadi pastikan, jadikan ini sebagai checklist anda untuk menjadi lebih baik daripada orang lain, daripada sesiapapun. Jadikannya sebagai rujukan untuk jadikan diri anda, jadikan diri kita lebih baik dan sentiasa bertambah baik. Follow saya video seterusnya. Cafe Plan 111. Mari kita rungkai satu yang kedua. Satu yang kedua, seperti yang kita tahu, bermaksud adalah kita perlu menaja minima, merekrut ya, menaja dan merekrut minima satu orang satu bulan. Ini yang paling minima ya. Berarti kita boleh bergerak dengan sangat slow and steady. Okay? Minimal satu orang sahaja. Siapa yang tak boleh lakukan ini? Mustahil kan? Sebenarnya semua orang boleh lakukan. Tetapi soalan dia, kenapa kita perlu menaja? Kita perlu menaja sebab kita perlu mengembangkan rangkaian kita. Ya, so kenapa perlu ada rangkaian? Soalan dia lagi, kenapa perlu ada rangkaian? Anda pernah dengar, when you have network, you are king. Sebab itu dia dipanggil sebagai networking. So bila you ada network, bila you ada rangkaian, anda seperti seorang raja. Ya, jadi kelebihan kenapa kita perlu menaja, merekrut, okay? Orang ramai di luar sana menjadi ahli di bawah rangkaian kita. Sebab apa yang kita faham tentang networking adalah kita perlu membina rangkaian untuk membina kesetiaan. Seperti seorang ibu kan. Jika anda seorang ibu, anda ada anak, anda melahirkan anak, takkan anak anda akan mencari ibu lain? Kecualilah anda memang ibu yang teruk okay? Tapi biasanya anak akan mencari ibunya, ya, akan mencari ibu bapanya. Jadi sama juga dalam networking, pada asasnya kita perlu menaja, merekrut. Rekrutmen ini, ahli-ahli di bawah rangkaian ini umpamanya adalah seperti anak-anak kita. Jadi kita perlu membina seramai orang di bawah rangkaian kita. Kerana apa? Sebab kita tahu bahawa setiap ahli kita akan minum kopi, ya. Seperti satu yang pertama tadi, kita ajar mereka untuk minum minima 1 kotak 1 bulan. Ya, jadi bila kita telah melengkapkan diri kita, menyempurnakan diri kita sebaik mungkin, ya, dengan ilmu dan sebagainya dalam satu yang pertama tadi. So satu kedua adalah kita melahirkan ahli seperti kita, ya, sebaik-baiknya seperti kita di bawah rangkaian kita. Apa tujuan sebenarnya ini? Sebab ini adalah untuk mengumpul kekuatan, keistimewaan, okay, apa kita panggil ya, tenaga tu. Kita mengumpul tenaga, keupayaan, kemampuan bukan satu orang, tapi ramai orang dalam satu kumpulan. Inilah yang memberi impact yang besar sebenarnya. Sebab itu dalam apa-apa industri pun, industri networking adalah sangat-sangat powerful, sangat-sangat hebat, lumayan
luar biasa. Kenapa? Sebab dia bukan kehebatan satu orang. Dia adalah kemampuan, kehebatan, kerjasama, ya, tenaga, minda, semua itu digabungkan dalam satu. Ya, jadi inilah yang mencetuskan fenomena. Inilah yang mencetuskan kehebatan. Ya, jadi kehebatan seseorang itu bukan pada satu orang, adalah pada rangkaiannya. Nah, kenapa kita perlu membina rangkaian? Ingat ya, kita kena balik-balik soal ni. Kenapa perlu bina rangkaian? Satu, untuk membina kesetiaan bersama kita. Sebab apa maksud kesetiaan ini? Apa maksud setianya? Apa maksudnya? Kenapa dia perlu jadi member dengan kita? Sebab jika dia member dengan kita, maka kita berpeluang, berpotensi untuk berkembang maju dan besar. Sebab ahli di bawah kita akan membeli dengan kita, melalui kita lah ya. Bila dia membuat pembelian, dia akan memberi, seumpamanya menyumbang, ya, seumpamanya menyumbang tenaga. So dalam erti kata ini, dalam Chuang Ho ni dia menggunakan sistem PV kan. Jadi dalam sistem PV ini, setiap kali dia minum, setiap kali dia beli, dia akan menyumbang balik PV dalam rangkaian kita, dalam kumpulan kita. Sebab itu, dengan adanya ahli yang ramai, ingat ya, Cafe Plan 111 sebenarnya tidak ada menyebut bahawa kita perlu simpan stok. Tidak ada menyebut bahawa kita perlu berjualan, ya, dengan agresif. Sebab itu kena simpan stok, lepas tu kena lelong-lelong. Salah. Ya, sebab itu ramai orang buat cafe plan kurang berjaya. Sebab itulah saya cakap tidak mendalami erti kata cafe plan satu-satu yang sebenarnya. Kan satu minum sendiri, satu yang kedua ni tajah ahli jadi di bawah rangkaian kita. Jadi jaga dia, bimbing dia, coaching dia, supaya sebaik-baiknya segala apa yang kita tahu ini boleh jatuh kepada dia, boleh berpindah kepada dia. Itulah yang dimaksudkan duplikasi. Apa yang you tahu, apa yang you cakap, apa yang you buat, dia pun boleh buat yang sama. Jadi apa yang you capai, dia pun boleh capai yang sama. Inilah yang kita mahu, ya. Jadi ini sekiranya seseorang itu mencapai apa yang dia mahu melalui kita, maka dia akan tetap pasti setia bersama kita. Jadi, kenapa kita mahu dia jadi ahli? Sebab kita tidak mahu dia berpindah randah. Okey, hari ini kita nampak ramai orang yang di luar sana ya, kita nampak ramai orang akan membeli di kedai A, di kedai B, membeli dengan si Anu, si Ani, semualah dia beli sana sini. Kenapa? Sebab dia tidak ada kesetiaan. Kenapa dia tak ada kesetiaan? Sebab orang belum daftar dia member. Sebab itu kita mahu dia jadi di bawah kita. Jadi sebab itu kunci pertama yang paling utama selepas kita meningkatkan, memperbaiki diri kita, harus menajak seramai orang ahli di bawah rangkaian kita. Sebab ini yang akan menyumbang PV. Ini yang akan menyumbang pembelian ulangan. Jadi pembelian ulangan inilah yang akan menjana PV ulangan. PV ulangan inilah yang akan memberi apa dia? Pendapatan ulangan. Dan PV ulangan, belian ulangan, pendapatan ulangan inilah yang akhirnya akan menjadi passive income. Passive income bermaksud kita buat kerja itu sekali, tapi kalau kita buat dengan betul, kita akan dibayar berulang-ulang kali. Itulah maksudnya passive. Tanpa kita, bila seseorang itu telah cukup ilmu, telah tahu bergerak, telah tahu buat apa yang perlu, mereka akan bergerak sendiri. Tanpa kita, mereka akan terus bergerak maju. Tapi kita masih mendapat kebaikan daripada itu. Kita masih dapat menikmati hasilnya. Artinya seperti kita seorang petani ya, kita telah menabur benih, kita telah jaganya, tumbuh subur, kita telah baja, kita telah atur baik-baik semua. Jadi hanya tinggal menuai hasilnya. Inilah penting kenapa kita perlu jaga sebaik-baiknya satu yang kedua ini. Dan satu kedua ini sebenarnya adalah kunci untuk mencapai 12.280. Seperti yang kita tahu, kuasa satu orang itu jadi sangat kecil.
berbanding dengan kuasa rangkaian Anda. Sebab gabungan semua orang ini yang akan menyumbang kepada pencapaian level, pencapaian pendapatan itu. Dan itulah kuasa networking. Ya, kuasa semua orang digabungkan menjadi satu. Jadi kita tidak perlu jadi hebat seorang. Kita perlu melahirkan lebih ramai orang yang hebat. Ya, jadi tidak pernah rasa tergugat, terancam oleh kerana kehebatan downline kita. Jangan, ya, sebab kehebatan downline kita itu pastinya akan menyumbang kepada kita. Jangan pernah rasa tertekan, terancam jika downline kita ni sangat independen, sangat berdikari, mau bergerak sendiri. Setelah dia belajar, dia pandai, dia mau bergerak sendiri tanpa mau merujuk kita, tanpa rasa perlu lagi merujuk kepada kita, tanpa perlu cari-cari kita. Jangan pernah rasa terancam atau tergugat. Biarkan mereka seperti seorang anak, ya. Anak kita bila dia sudah graduate college, university, dia mau kerja, dia mau tinggal sendiri, biarkan dia menikmati hidupnya sendiri, ya. Tapi hasilnya kita sebagai ibu bapa dia, kita sebagai upline dia, pasti kita masih dapat menikmati hasil itu. Dan kita jangan terasa tergugat, terancam, malah kita harus menumpang, bangga, dan paling penting kita harus happy, ya. Kita harus happy, gembira atas kejayaan orang itu, ya. Itulah yang sebenarnya kita mahu. Semua orang boleh capai apa yang kita capai. Malah kalau boleh, mereka boleh buat lebih baik daripada kita, seperti yang saya telah kongsikan tadi. Now, the key thing is, apa yang paling utama dalam satu yang kedua ini. Bagaimana satu kedua ini kukuh, kuat, terus berkembang, terus power. Apa dia? Okey, kejayaan satu yang kedua ini sebenarnya bergantung pada apa? Susulan, follow up. Kalau kita gagal memberi susulan yang baik, susulan yang betul, follow up yang baik, follow up yang betul, maka kita seperti akan kehilangan anak-anak kita. Okey, anak-anak kita akan terpesong, ya. Dia tidak menghormati kita, dia tidak suka kita, dia kecil hati, dia merajuklah, apalah. Okey, jadi kita tidak mahu ini berlaku. So susulan ini adalah the key untuk kejayaan satu yang kedua. Kejayaan ini sangat penting, ya. Sebab inilah yang membuatkan ramai leader-leader lama boleh bertahan 20 tahun, 30 tahun. Sebab ada susulan yang baik. Ingat, ya, pagi tadi pun saya ada kongsi dalam Facebook saya katakan quote ini, ya. People don't care how much you know until they know how much you care. So sebenarnya susulan ini ahli kita tak perlu tahu bahawa kita prihatin atas ilmu dia, kejayaan dia, diri dia sebagai seorang individu. Sebab itu susulan ini sangat penting. Daripada kita mula mendaftar dia sebagai ahli, susulan itu tidak harus berhenti. Kalaupun downline kita tu telah mencapai level yang tinggi, susulan itu harus berterusan. Tapi bukan lagi seperti mengajar ke apakah, tapi as a friend. Ya, sebenarnya jangka masa panjang ahli rangkaian kita itu menjadi seperti ahli keluarga kita, kawan baik kita, ya. Jadi kita follow up bukan sebab kita mau busybody, tapi because we care. Okay? Kita harus perlu menerima hakikat bahawa kita perlu saling menegur, saling membagi input, saling membagi idea untuk terus berkembang. Seperti hari ini Anda lihat dalam video, ya. Saya tidak pernah buat video selama-lama ini, ya, dan saya sebenarnya sangat takut, sangat risau dan segalanya lah, sebab tu tak pernah buat. Tapi inilah norma baharu, sebab kita tidak mampu lagi untuk travelling, buat OPP, buat training, kan. Jadi hanya mampu untuk buat recording dan dikongsi. Jadi diharap dengan cara ini ilmu itu, perkongsian itu masih dapat disampaikan. Jadi inilah makna susulan. Walaupun tidak berjumpa, walaupun tidak bertemu, kita masih mampu untuk buat susulan. Daripada WhatsApp, daripada telefon call, daripada video recording, okay, daripada Zoom meeting, okay, kita perlu berjumpa, nampak, ya. Jadi sangat penting. Susulan adalah segala-galanya. Kejayaan, kekuatan, kekukuhan,
kehebatan organisasi Anda, rangkaian Anda adalah daripada susulan Anda. Buatlah dengan betul, buatlah dengan baik. Susulan ini kita perlu bertanya kabar, kita perlu membuat bimbingan, dorongan, inspirasi, mencurahkan ilmu, memberi perkongsian, produk, testimoni, plan pemasaran, bantu dia menambah ilmu, mengingatkan beliau tentang sasaran bulanan, apa tujuan dia, apa impian dia, sentiasa memberi, mengingatkan, saling mengingati, membimbing, sehinggalah beliau mencapai diamond dan seterusnya. Mungkin pada tahap diamond pun tidak perlu lagi bimbingan, tapi kita masih perlu mengekalkan silaturahim itu. Ya, jadi cafe plan yang kedua adalah tentang relationship. Okey, adalah tentang silaturahim kita kepada ahli kita. Dan inilah kuasa cafe plan satu-satu yang sangat besar, yang memberi impact terbesar untuk menjayakan 12.280 itu. Jadi jangan lupa, kena sentiasa ingat, sebaik-baik kita harus lebih baik lagi downline kita, ya. Sebab itu kita kena jadi yang terbaik untuk kita mampu melahirkan, mencurahkan, membimbing downline kita juga jadi seperti kita atau lebih baik daripada kita. So yang penting, ingat, jangan pernah lupa untuk buat susulan. Okay? Daripada dia bermula sehingga dia mencapai level yang dia impikan. Tugasan utama kita sebagai upline adalah untuk membantu beliau mencapai sasaran impian dan harapannya. Ya, dengan kelahiran ini, dengan pencapaian ini, beliau juga akan mampu mencurahkan yang sama kepada ahli di bawah rangkaiannya. So it's all about duplikasi. Ya, so duplikasi bermaksud apa yang you buat, dia pun buat, dan dia akan terus buat yang sama. So do a good follow up. Jangan pernah berhenti membuat susulan. Okey, terutamanya pada hujung bulan. Pada hujung bulan sangat penting, okey, buat susulan yang perlu, yang betul kepada downline kita untuk memastikan ianya mencapai sasarannya, targetnya. Sebab itu akan terus memberi beliau inspirasi untuk fight. Okey, so itu yang kita mahu. So jangan pernah berhenti. Alright, so it's all about mengekalkan silaturahim yang baik antara kita dengan ahli rangkaian kita. Jadi mereka akan jadi seperti anak kita. Ya, jangan pernah terputus perhubungan itu. Kekalkan kemesraan, kerapatan. Okey, dari segi menjalankan bisnes ini. Jangan yang salah, ya. Okey, so keep it right. Always do the right thing. Jangan memberi ajaran yang salah, sebab itu akan turut diduplikasikan. So sangat bahaya. Okey, sebab itu satu yang pertama sudah betul, pastikan satu yang kedua ini juga dilaksanakan dengan betul. Then, only then, kita akan nampak, kita akan lihat, kita akan tuai hasil satu yang ketiga. So, untuk satu yang ketiga ini, ikuti saya untuk video yang akan datang nanti. Bagaimana kita akan gabungkan satu yang pertama, satu yang kedua untuk menghasilkan satu yang ketiga. Okey, tidak ada yang mustahil. Jika anda mahu, semuanya mampu dicapai. Okey, so sehingga kita berjumpa di video akan datang. Cafe Plan 111. Kali ini saya pada video yang keempat ini akan memperkongsikan tentang Cafe Plan 11 tadi, yaitu satu yang ketiga. Satu yang ketiga ini sebenarnya adalah rumusan pelaksanaan kita untuk satu yang pertama dan juga satu yang kedua. Bagaimanakah pelaksanaan kita, maka hasilnya akan terlihat pada satu yang ketiga. Seperti yang kita tahu, satu yang ketiga ini apa dia? Satu yang ketiga ini adalah 12.280. Apakah makna ini?
Of course lah duit kan. Tapi maksud saya, apakah makna 12.280 ini? 12.280 adalah hasil, adalah result. Okey, jika Anda seorang petani, 12.280 itu adalah hasil tuaian Anda. Jadi, kalau kita fikirkan semula, kejayaan 12.280 adalah hasil ya. Jadi bila kita tahu ianya adalah hasil, kita tidak perlu berfikir secara sangat-sangat teknikal. Bagaimana pengiraan bonus dia, bagaimana pengiraan dia ini. Tidak, kita hanya keep it very simple. Okay, simple dan semudah-mudah yang boleh. Sebab bukan semua orang akan sebijak dan seteliti kita tentang pengiraan. Apa yang mereka mahu adalah hasilnya. Tapi untuk mencapai hasilnya, di manakah penempuan itu? Penempuan dia adalah pada satu yang pertama, iaitu apa yang satu pertama? Hari itu kita sudah kongsikan. Satu pertama adalah tentang diri kita. Minum minimal 1 kotak 1 bulan. Jadi, tentang diri kita, apa yang kita perlu? Kita perlu tingkatkan ilmu, tingkatkan keyakinan, tingkatkan aktiviti, ya, tingkatkan perkongsian kita, dan jangan berputus asa, ya, tingkatkan integriti kita. Satu yang pertama. Satu yang kedua, apa yang kita telah perkongsikan? Kedua mengatakan minimal tajak 1 orang 1 bulan. Untuk menajak 1 orang 1 bulan itu, pastikan satu yang pertama tadi dilaksanakan dengan betul. Kita orang yang berintegriti, mempunyai ilmu yang baik, pelaksanaan kerja yang bagus, konsisten tanpa henti, terus berkongsi. Maka satu kedua ini adalah hasil pelaksanaan satu yang pertama. Ya, jadi apa yang kita perlu buat untuk menghasilkan satu yang ketiga adalah memastikan satu pertama dijalankan dengan betul. Diri kita adalah sebaik-baik yang kita boleh jadikan, ya. Dan satu yang kedua adalah pelaksanaan satu yang pertama itu, yaitu kita kena mula berkongsi, kita kena menjalankan aktiviti, hasil daripada testimoni kita, hasil daripada ilmu yang kita terima, kita kena laksanakan pada satu kedua. Dan untuk menghasilkan satu ketiga, untuk mencapai 12.280, hanya perlu ulang satu yang pertama, hanya perlu ulang satu yang kedua. Buat kedua-dua ini untuk tempo masa 12 bulan. Maka beri perhatian bahawa ianya adalah satu proses, bukan yang magical, ya. Maksud saya, hasilnya akan magical, tetapi dia memerlukan jangka masa. Dalam Cafe Plan 111, kita sudah tahu dia sebut 12.280 itu selepas 12 bulan. Maka you have to enjoy the process, you have to enjoy the journey. Okay? Bagaimana untuk anda enjoy? Maka anda kena melalui proses meningkatkan penambahbaikan diri anda, meningkatkan ilmu anda, meningkatkan aktiviti anda dalam masa 12 bulan. Okey, jadi dalam proses ini kita kena tahu ini adalah proses. Seperti orang cakap, okey, dalam Cafe Plan ni kita cakap, dalam Shuang Ho ni kita cakap orang mau fight mau jadi diamond. Okey, orang mau fight jadi diamond kan? Okey, bagaimanakah diamond itu terhasil? Secara scientific, ya. Untuk menghasilkan diamond, dia perlu melalui proses tekanan yang sangat tinggi, ya, tekanan haba yang sangat tinggi. Okey, bila dilakukan ke atas batu itu, maka pada akhirnya selepas melalui tekanan yang sangat tinggi, maka akhirnya ianya telah dikilap, okey, telah dikilapkan untuk menjadi diamond. Sama juga untuk 12.000 ini, ya. Kita perlu melalui proses itu, ya, melalui proses ditolak, diremeh, diejek, ya, melalui proses itu. Tapi sebab keyakinan kita, kepercayaan kita, okey, dan kita mau memperjuangkan
apa yang kita percaya adalah satu kebaikan, okey, yang kita perlu kongsi kepada ramai orang. Kita perlu melalui proses semua itu, dan kerana kita kukuh bersama kepercayaan kita, kukuh bersama keyakinan kita, kukuh dengan aktiviti kita yang kita buat tanpa putus, maka akhirnya selepas 12 bulan itu terhasillah 12,280. Okey, saya mau bawa anda untuk berfikir. Kejayaan ini semuanya berkisar kepada apa? Kejayaan ini sebenarnya adalah berkisar kepada misi kita dalam Shuangho. Jadi apapun yang kita lakukan, kita kena sentiasa beringat misi dalam Shuangho ini sangat luhur, iaitu misi dia membantu ramai orang sehat, membantu ramai orang berjimat, dan yang ketiga, membantu ramai orang untuk membina pendapatan. Jadi fokus pada misi ini dengan melaksanakan penambahbaikan diri kita, dengan melaksanakan tindakan kita, dengan mengembangkan rangkaian, membuat susulan yang baik, ya. Fokus kepada ini, melaksanakan misi itu, maka 12,000 itu akan terhasil, ya. Anda kena tabah melalui proses cabaran, penolakan dan sebagainya. Sebab semua proses itu adalah hanya mempersediakan anda, menyediakan diri anda untuk layak menerima nilai 12,280 itu, untuk melayakkan anda menuai hasil usaha anda. Okey, untuk memudahkan anda, seringkasnya lah ya, untuk ringkas sahaja anda faham, semua proses ini, okey, adalah hasil penggandaan usaha, penggandaan tenaga, penggandaan tindakan, dan penggandaan PV. Okey, kita tahu kenapa kita cakap perlu minum satu kotak kopi satu bulan. Sebab satu kotak kopi nilai dia berapa sebagai ahli? RM35. Dan setiap nilai RM35 itu memberi nilai PV, memberi nilai point 26. Okey, dalam proses 12 bulan ini, nilai point ini juga turut digandakan. Sebab itu kita fokus pada minima satu orang satu bulan. Jadi jika dia membeli RM35, satu orang itu akan menyumbang 26 PV, 26 point. Okey, dalam proses bulan pertama, contohnya saya menaja A. Okey, jadi saya minum satu kotak, A juga minum satu kotak. Jadi saya ada 26 PV, A juga ada 26 PV, betul? Okey, jadi pada bulan pertama saya telah mencapai point 52 point. Okey, saya 26, A pun 26, so 52 point. So point ini pada bulan kedua apa yang berlaku? Saya akan memperkenalkan kepada B, dan A pula akan mencari A1. Okey, jadi pada bulan kedua kita sudah ada 4 orang. 4 orang pula ini telah minum satu orang satu kotak. Jadi berapa PV dia? Pada bulan kedua telah berganda 104 PV. Now, apa yang berlaku jika proses ini, penggandaan ini berlaku, ya? Okey, duplikasikan. Duplikasi adalah penggandaan. Okey. Daripada bulan pertama, jika dia mencapai bulan ke-6, sudah berapa orang? Pada bulan pertama, setiap orang akan menajak satu orang. Jadi pada bulan ke-6, kita sendiri telah menajak 6 orang. Tapi setiap 6 orang ini pula, setiap orang mencari 6 orang. Jadi ada berapa ramai ahli pada bulan ke-6? Kita sebenarnya telah ada 64 orang. Walaupun pada hakikatnya kita hanya cari satu orang satu bulan, selepas 6 bulan kita baru ada 6 orang, kan? Tapi setiap orang melakukan yang sama, pada 6 bulan jumlah rangkaian kita sudah ada 64 orang. Dan setiap orang ini membeli hanya satu kotak kopi, iaitu 26 poin. Tetapi pada bulan ke-6 kita telah mencapai poin yang terkumpul, sebab setiap orang beli satu kotak, kan? Pada bulan ke-6 kita sudah ada 1,600
664 poin. Okey, jadi okey, pada bulan ke-6 kita telah mula menjana pendapatan RM116. Okey, 116. Masih kecil lah kan? Masih kecil. Tapi kita kena fikir ya. Orang cakap, wah 6 bulan baru 100 lebih, kecil kan? Tapi pernahkah anda terfikir selama ini kita telah minum kopi bertahun-tahun? Ada yang orang minum kopi dari umur 20 tahun sampai 50 tahun, 60 tahun. Adakah pernah kita mendapat pulangan balik? Tidak pernah kan? Hanya perbelanjaan. Di sini, apa yang kita mau buat adalah tukar perbelanjaan itu menjadi pendapatan. Sebab itu kita kongsi konsep cafe plan ini. Tukar perbelanjaan anda menjadi pendapatan semudah menukar minuman kopi anda. Daripada jenama N, daripada jenama T, daripada jenama-jenama yang ada di pasaran sana, tukar kepada CEO Coffee, ajak kawan dan keluarga anda bertukar juga, maka anda mula menjana pendapatan. Tapi tengok kuasa gandaan ini. Anda fokus ya. Sebab bila anda fokus, anda laksanakan tanpa putus asa. Selepas 6 bulan, pada bulan ke-8 anda telah ada 258 ahli. Padahal you sendiri hanya menajak 8 orang, tapi semua orang melakukan yang sama. Dan pada bulan ke-8 anda telah mencapai poin berapa? Anda telah mencapai poin 6,656 yang memberi anda pulangan pendapatan 515. Tengok penggadaannya, daripada 100 lebih pada bulan ke-8 anda telah mencapai 500 lebih. Tapi apa berlaku selepas 4 bulan kemudian? Selepas 12 bulan. Bayangkan pada bulan pertama hingga bulan ke-12, setiap bulan anda hanya taja 1 orang, tapi selepas 12 bulan anda baru menaja 12 orang. Betul ke tidak? Tapi setiap orang melakukan proses ini yang sama. Duplikasikan. Tengok apa penggandaannya. Selepas 12 bulan anda telah ada rangkaian berjumlah 8,000 orang, sedangkan anda baru menaja 12 orang. Okay? Lihat penggandaan ini. Dan lihat, daripada bulan ke-8 anda menjana hanya 500 lebih. Selepas 12 bulan, hasil daripada penggandaan kepada 8,000 ahli dalam rangkaian anda akan mampu mencapai pendapatan 12,280. Apa yang kamu buat? Hanya ajak 1 orang 1 bulan. Dan anda hanya minum 1 kotak 1 bulan. Sangat mustahil untuk orang tak boleh capai. Tapi kenapa masih ada yang tak capai? Sebab mereka tidak memberi perhatian tentang pelaksanaan satu yang pertama dan satu yang kedua. Pastikan ya. Jangan seumpamanya seperti melahirkan anak tapi tidak menjaga. Ya, jadi sebab itu bila anda menaja, anda kena jaga ahli anda, sebab mereka juga mempunyai impian untuk mencapai 12,000. Jadi sebab itu satu yang kedua itu penting, susulan itu penting, bimbingan itu penting. Sebab dengan kejayaan satu yang pertama dan satu yang kedua, maka pastinya satu ketiga itu semua orang juga mampu capai. Sebab itu anda tidak perlu teliti memikirkan bagaimana pengiraan poinnya, pengarah. Tidak, fokus pada satu pertama, penambahbaikan diri anda, ilmu anda, tindakan anda, kekal berintegriti, dan laksanakan satu yang kedua, bina rangkaian, ajar, bimbing, coaching, bina rangkaian. Pada bulan ke-12, selepas bulan ke-12,
semua orang mampu menjana 12.280. Jadi soalannya, kenapa ada orang yang tidak mampu mencapai? Sebab tidak memberi perhatian pada satu. Yang pertama, tidak memberi perhatian dan menjaga, membimbing, dan juga tidak memantau perkembangan. Satu yang kedua, kita kena pantau seperti kita menjaga bayi itu bila dia sudah lahir, bila dia sudah jadi ahli, kita kena jaga dia. Dia sudah cukup ilmu, dia sudah cukup aktiviti, kita kena bantu, pantau, bimbing. Okey, pastikan satu kedua itu sempurna kerana kita telah sempurnakan diri kita. Kan? Pada satu pertama, kita sempurnakan diri kita. Now, pastikan satu kedua ini juga disempurnakan. Okey, untuk proses 12 bulan. So, enjoy the process. Okey, buat tanpa rasa letih, tanpa rasa bosan, tanpa rasa kecewa. Okey, kita tahu yang some will, some won't. So what? Next. Anda kena buat terus dan terus dan terus. Fokus pada sasaran matlamat impian anda. 12.280. Okey, ada juga orang bertanya. Bolehkah saya mencapai 12.280 itu kurang daripada 12 bulan? Jawapannya, yes, pasti boleh. Soalannya, bagaimana? Bagaimana tidak mau tunggu 12 bulan? Mau capai 12.000 tu dalam masa yang terpantas, yang tercepat. Boleh ke tidak? Pasti boleh. Apa yang kita perlu lakukan? Gandakan yang satu, gandakan yang dua. Hanya it's a number game. Hanya soal penggandaan. Anda gandakan. Anda tidak mahu tunggu selepas 12 bulan, maka anda gandakanlah. Gandakan usaha. Kan kita tahu minum satu kotak tu tak cukup 1 bulan. Kan kita tahu menaja satu orang 1 bulan tu terlalu perlahan. Gandalah. Gandakan amalan produk anda. Gandakan mengenali produk-produk yang lain. Sebab setiap produk itu turut menyumbang PV. Dan gandakan penajaan anda. Janganlah taja satu orang. Bayangkanlah Bayangkanlah kalau kita ada 12 orang adik-beradik. Kalau kita taja hanya satu orang 1 bulan, 12 bulan kita baru habis menaja adik-beradik. Macam mana kawan-kawan kita, saudara-saudara kita? Itulah maksud saya. Ya. Jadi untuk mendapatkannya, nilai itu 12.000 itu, sasaran itu pendek daripada 12 bulan, hanya fokus penggandaan. Penggandaan amalan produk, penggandaan ilmu, penggandaan tindakan anda untuk melaksanakan satu yang kedua. Alright, so semuanya adalah berkisar pada penggandaan. Now, untuk renungan anda, orang akan bertanya, jadi bagaimana saya mau bermula? Bagaimana mau bermula? Rujuk kepada orang yang memperkenalkan kepada anda video ini. Mungkin ada kawan anda yang berkongsi video ini kepada anda, ya. Tapi pastikan anda jangan skip, ya. Anda harus ikuti sesi video saya yang pertama, sesi video saya yang kedua, sesi video saya yang ketiga. Kemudian ini adalah sesi video yang keempat. Follow the step. Okey, jadi anda betul-betul jelas dan faham bagaimana memastikan pelaksanaan itu lengkap, betul, dan mampu betul-betul dicapai mengikut kualiti yang terbaik. Okey, itu yang paling penting. Now, satu lagi saya mau pesan tentang mahu mendaftar ahli. Okey, bila anda mahu mendaftar dan niat anda sebab anda mahu menjalankan bisnes ini, kan? Anda serius mau buat bisnes ini, mau capai matlamatnya. Peringatan saya, don't sign up. Jangan sign up sebagai ahli hanya sekadar mahu ambil hati orang. Sebab anda akan kecewa. Ya, anda akan hampa. Sign up lah menjadi ahli kepada orang yang menjalankan bisnes. Sebab anda tahu jika seseorang itu yang memperkenalkan anda menjalankan bisnes ini, bererti beliau akan mampu membimbing anda. Kadang-kadang kita cakap, saya sign up lah kepada adik saya, padahal adik kamu tak buat bisnes pun.
Dia hanya minum sahaja, hanya sekadar mau ambil hati, pergi join di sana. Nanti besok-besok you sudah dengar video ini, you sudah teruja, excited mau buat bisnes ini, Anda kecewa. Sebab adik Anda ataupun saudara Anda yang Anda sign up tu sekadar mau ambil hati itu, dia tak buat bisnes, jadi dia tidak akan mampu membimbing Anda. Tapi sekiranya adik kamu, contohlah kamu sign up dengan adik kamu ni tak buat bisnes tu, cari upline dia. Sekiranya Anda telah jadi member dan unfortunately, malangnya upline Anda tidak buat bisnes ini, tapi Anda serius mahu buat. Sebab setelah dengar video-video ini Anda sangat teruja dan Anda mau betul-betul usahakan bisnes ini, maka cari upline yang menjalankan. Okay? Contohnya, adik kamu tu tidak buat bisnes, tapi upline dia tidak buat, cari upline dia yang buat bisnes ini. Rujuk kepada dia. Pastinya dia akan mahu membimbing Anda, membantu Anda. Seperti yang saya kongsikan pada video yang sesi yang ketiga kan, iaitu cafe plan yang kedua tu. Kadang-kala level pertama kita tu dia tidak buat bisnes, tapi pada level kedua, level ketiga, level keempat itu ada ahli yang mau buat bisnes itu. Sebab itu Anda yang di bawah sana, jika Anda yang adalah orang yang di bawah sana, cari upline-upline yang di atas tu yang melakukan bisnes ini. Okay, mereka akan sangat happy untuk bantu Anda, ya, sebab Anda telah dapat inspirasi untuk menjalankan bisnes ini. So, sebaiknya kalau Anda belum mendaftar, daftarlah kepada ahli yang menjalankan bisnes ini untuk memastikan dapat membimbing Anda. Okay, membimbing Anda untuk melaksanakan satu yang pertama dengan betul dan melaksanakan satu yang kedua dengan betul, dan maka menjanjikan Anda untuk mencapai satu yang ketiga. Now, soalannya lagi, bagaimana Anda harus bermula? Selepas Anda mendaftar ahli, first thing, bincang dengan upline Anda, letakkan sasaran Anda, letakkan impian Anda. Okay? Sasaran Anda harus berkisar kepada 3 bulan yang pertama, 6 bulan yang pertama, dan 6 bulan selepas. Kan? Sebab sasaran kita adalah 12 bulan. So, fokus 3 bulan, 3 bulan, 3 bulan. Apa yang Anda perlu lakukan? Apa yang Anda perlu sasarkan? Jadi daripada sana, maka Anda akan boleh berganda. Okay? It's the power of duplication. It's the power of gandaan. Okay? Inilah kuasa gandaan. Duplikasi, network marketing adalah semuanya mengenai kuasa gandaan. Sebab itu, bukan kemahiran satu orang, tapi kuasa rangkaian, gandaan rangkaian itu. Okay? Dan bila Anda selepas meletakkan sasaran Anda, impian Anda, plan untuk aktiviti Anda, bagaimana? Dalam norma baharu ini, mungkin untuk yang paling mudah bermula, hubungi rakan-rakan Anda dalam WhatsApp, keluarga Anda, dalam Facebook, okay? Copy and paste, learn daripada rangkaian Anda, ya. Ada kalau ahli Anda, rangkaian Anda selalu membuat posting dalam grup chatnya, dalam WhatsAppnya, dalam Telegramnya, dalam Facebook page-nya, Anda boleh copy and paste and share. Okay? Untuk copy and paste daripada rangkaian lain, Anda kena berhati-hatilah, ya, sebab ada orang tak suka benda ni di copy and paste sembarangan. So, aktiviti itu harus berterusan. Selepas Anda tetapkan sasaran Anda, matlamat Anda, impian Anda, atur gerak kerja Anda, aktiviti Anda, maka buat. Okay? Buat yang apa? Minum sendiri, promo, share kepada ramai orang. Ingat sahaja, jangan berputus asa. Some will, somewhat, so what next? Okay? Okay, so fokus kepada impian Anda, sasaran Anda, aktiviti Anda. Jangan berhenti. Ingat, prosesnya adalah 12 bulan. Sabar. Buat. Okay, so enjoy the process. Saya ingin akhiri video ini dengan petikan Jack Ma, ya. Jack Ma, kita tahu dia adalah pengasas Alibaba. Apa Jack Ma cakap? Kenapa saya boleh berjaya dan Anda tidak dapat berjaya? Kan Jack Ma pernah quote ni, kan? Kenapa? Sebab Anda masih melihat, Anda masih berfikir, Anda masih banyak tanda soalan. Tapi saya telah bertindak. So, kejayaan kita bukan bila kita sangat pintar mengira. Tidak. Bila kita sangat konsisten dalam melaksanakan. Tak perlu fikir banyak.
Okey, betulkah ini? Betulkah ini? Ini bukan scam kah? Ini bukan cepat kaya kah? Ini kah? Tak perlu fikir itu. Kopi ini bagus kah? Tidak kah? Tak perlu fikir itu. Kenapa? Sebab ini bukan syarikat yang baru. Ini bukan plan bisnes yang baru. Okey, kalau dia skim cepat kaya, dia tidak akan bertahan 33 tahun. Sebab dia tidak skim cepat kaya, sebab itu dia boleh bertahan. Jadi anda tidak boleh secara teknikal, anda kena fokus, fokus misi dia, impian anda, tindakan anda. Prosesnya 12 bulan. Minum satu kotak 1 bulan, tajam satu orang 1 bulan. Selepas 12 bulan, 12.280 menanti anda. Untuk video akan datang, saya akan berkongsi anda strategi untuk anda kekal berjaya, untuk anda mencapai diamond, untuk anda merealisasikan semua impian harapan anda. Dan semua ini seperti emas. Dan inilah yang ada dalam mana? Dalam Cafe Plan 111. Bermula dengan apa? Bermula dengan secawan kopi. Bermula dengan impian anda, berkongsi secawan kopi ini kepada ramai orang. Inilah yang tersedia untuk anda mengatasi gelombang resesi ekonomi masa kini. Jika anda mencari peluang, inilah peluangnya untuk anda menambah baik ekonomi keluarga anda, memberi anda jaminan pendapatan bulanan. Pada video akan datang, saya akan kongsi selama 3 bulan PKP kami dikurung. Kita semualah kan dikurung di rumah, tanpa dapat keluar, tanpa dapat buat meeting, tanpa dapat buat training. Namun pendapatan kami tidak terjejas. Namun perkembangan bisnes tetap meroket. Okey? Sebab apa? Sebab kuasa penggandaan. Sebab kami telah menanam benih yang awal. Penambahbaikan yang pertama, tindakan yang konsisten, maka hasilnya adalah pasti. Okey, so ikuti video saya yang akan datang. Pastikan anda telah mengikuti siri-siri video ini, sebab ini kalau anda tidak ikuti sirinya, maka anda akan kurang jelas, anda akan bingung di mana ya. So ikuti. Everything is possible when you believe. Selamat malam.